Ibnu Rajab Al-Hanbali dalam kitabnya Jami' Al-Ulum Wal-Hikam, dia telah menghuraikan apakah itu mati. Dia kata pada pusat yang keempat, wal-maut, maut dan mati itu ialah huwa mufaraqatur ruhi lil jasad, ialah perpisahan ruh daripada jasad. Maknanya mati ni, kalau orang kata tanya apa maksud mati, mati ialah perpisahannya ruh daripada jasad. Wala yahsulu zalika illa bi'alamin azim min jiddan, ia tidak berlaku melainkan disertai dengan kesakitan yang sangat-sangat dahsyat. Wa huwa a'zamul ala allati tusibul 'abda fid dunya, ia merupakan kesakitan paling dahsyat yang menimpa seseorang hamba di dunia. Subhanallah.